kita kena mendalami ilmu agama, kita kena sentiasa melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Aja Share Channel. Pada yang baru sahaja melihat channel ini, jangan lupa subscribe, like dan share. Semoga info-info yang disampaikan bermanfaat untuk semua. Dan jangan lupa tekan butang loceng supaya anda semua tidak ketinggalan segala video-video yang disampaikan dalam channel ini. Baik, hari ini saya akan sampaikan PDPR Kitab Tauhid Darjah 2 Sekolah Agama Kerajaan Negeri Johor. Bab yang pertama iaitu bertajuk beriman kepada Allah Ta'ala. Let's go. Okey, yang pertama kita pergi pada pengertian beriman kepada Allah Ta'ala. Okey. Apa yang dimaksudkan dengan iman? Kalau kita tanya anak-anak kita, kalau kita tanya kawan-kawan, tanya anak murid, apa tu iman? Iman itu adalah mutiara. Bukan. Saya tahu awak semua peminat raihan, tapi bukan itu maksud iman. Iman ini sebenarnya maksudnya percaya. Iman itu maksudnya percaya. Ataupun cara khususnya beriman kepada Allah Ta'ala ialah wajib percaya dengan yakin tentang wujud Allah Ta'ala Tuhan yang Maha Esa. Maknanya percaya bahawa Allah itu wujud. Allah itu tidak berdua, tidak bertiga, tidak banyak, tapi Allah itu hanya satu sahaja. Itu yang punya percaya kepada Tuhan yang Maha Esa. Kalau tengok dewasa ini, bermacam-macam kepercayaan yang mengganggu kehidupan kita sebagai umat Islam. Macam-macam kita lihat sekarang. Pegangan akidah kita digoncang dengan sangat kuat. Berbagai serangan-serangan akidah yang menyentuh diri umat Islam. Jadi, bagaimana kita dengan menguatkan akidah kita? Ini dia, berpegang kepada beriman kepada Allah Ta'ala. Hanya Allah sahaja yang satu, tak ada dua, tak ada tiga. Dialah yang maha kuasa, yang menjadikan seluruh makhluk di dunia ini, baik sebesar-besar macam kita, mahupun halus-halus virus sekalipun. Semua adalah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, seterusnya. Kita pergi kepada dalil nakli beriman kepada Allah Ta'ala. Nak tahu? Jom. Okey, dalil nakli beriman kepada Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina aminu billahi wa rasulih wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih wal kitabil ladzi anzala min qabl may ya'fur billahi wal malaikati wa kutubihi wa rusulih wal yaumil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Sadaqallahul azim. Surah An-Nisa ayat 136. Artinya, wahai orang yang beriman, tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan Rasulnya, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripada itu. Dan setiap yang kufur, yang ingkar kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan juga hari akhirat, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Apa yang kita dapat daripada surah ini?
Kita melihat bagaimana kita melihat akidah kita sekarang, bagaimana keimanan kita kepada Allah, bagaimana keimanan kita kepada kitab. Kadang-kadang kita tengok orang kadang-kadang bergurau, kan? Kita lihat. Ni contoh-contoh yang kita nampak sekarang. Kan? Contohnya, kau jangan nyanyilah, nanti hujan. Nampak tak? Secara tak langsung, walaupun kita dalam nada yang bergurau, tahu tak apa kesannya? Inilah kesannya. Seolah-olah kita ini percaya kalau dia nyanyi, kan? Mael yang nyanyi itu hujan. Maknanya kita cakap kalau Mael nyanyi hujan. Padahal yang menurunkan hujan itu adalah Allah. Sebab itulah kita kena didik anak-anak kita kena didik kawan-kawan kita, kena didik semua anak-anak murid kita. Kalau kawan-kawan anak murid kalian, kawan-kawan kalau cakap macam itu, tolong hentikan. Sebab itu adalah perkara-perkara yang amat berbahaya. Yang menurunkan hujan itu adalah pada Allah SWT. Allah yang menurunkan hujan, bukan manusia. Okey? Maka itu kita kena percaya dengan qada dan qadar, percaya dengan kitab-kitab Allah, percaya dengan nabi-nabi yang telah diutuskan. Kan? Contohnya, aku percaya bahawa kitab Al-Quran itu wujud, tapi aku tak percaya kitab Taurat ada. Ada ke kitab Taurat? Ada ke kitab Zabur? Merepeklah. Itu maknanya awak telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Allah kata, bukan saya kata, Allah kata. Okey, seterusnya kita pergi kepada dalil nakli beriman kepada Allah SWT. Kejadian, alam yang sedia lengkap dan teratur ini pasti ada yang menjadikannya, seperti bulan, bintang, gunung ganang, lautan, sungai, tumbuh-tumbuhan, haiwan dan manusia. Semua ini tidak boleh terjadi dengan sendirinya, melainkan ada yang menjadikannya, iaitu Allah Ta'ala juga. Sebab apa? Kita ni sebenarnya, kita kena banyak-banyak muhasabah diri. Kan? Duduk dekat anjung, duduk dekat koridor, duduk dekat beranda, tengok pemandangan. Saksikan kehebatan Allah. Wah, sungguh cantik, subhanallah. Sungguh cantik pemandangan pada hari ini. Ini semua adalah milik Allah. Hebatnya Allah. Kan? Allah sayang kita. Pasal Allah ciptakan kita. Macam kata-kata Ustaz Biliu, Allah sayang kita. Allah yang menjadikan kita. Bagaimana Allah memberi kita nikmat yang amat banyak. Kalau kita rasa kita ni orang yang susah, ada orang yang lagi susah daripada kita. Kalau kita rasa kita ni tak handsome, ada orang yang lagi tak handsome daripada kita. Semua itu adalah kehebatan Allah. Setiap apa yang Allah jadikan, semuanya ada hikmah dia. Semua apa Allah jadikan, semuanya ada kebaikan dia. Allah menciptakan lautan. Allah menciptakan sungai. Macam mana kita fikir kehebatan Allah? Macam mana sungai dengan laut itu mempunyai keadaan yang berbeza? Sungai air tawar, laut air masin. Betul kalau saya salah? Sungai tu air tawar, laut tu air masin. Macam mana boleh berlaku padahal sungai itu mengalirkan laut? Hebat Allah. Satu lagi, bagaimana kehebatan Allah SWT menjadikan manusia dengan berbagai-bagai bentuk. Waimah sekalipun, kembar sekalipun, tetap tak sama. Bagaimana Allah menjadikan jari-jari kita. Setiap orang, walaupun muka sama, kembar seiras, sama sebiji muka, tetap cap jarinya takkan sama antara satu sama lain. Hebatnya Allah. Sebab apa? Itulah kita kena beriman dengan Allah SWT. Okey, dapat Seterusnya, cara beriman kepada Allah Ta'ala. Yang mana? Jom kita teruskan. Okey, cara beriman kepada Allah Ta'ala yang pertama adalah meyakini dan membenarkan kewujudan Allah Ta'ala sepenuhnya dalam hati kita. Kita kena percaya Allah tu wujud dalam hati kita. Ya Allah, Engkau lah yang maha besar. Engkau lah yang maha agung. Percaya sepenuhnya. Bukannya, aku tak percaya Allah ada. Ada ke Allah? Ada ke Tuhan? Itu kena betulkan. Kita kena percaya bahawa Allah itu wujud. Dalam hati kita, kita niat Allah itu ada.
Allah itu ada. Setiap apa yang ada di dunia ini pasti ada pencipta. Betul. Contoh kita diciptakan daripada tanah. Hebatnya Allah. Macam kita fikir logik, macam mana boleh tanah? Padahal dia kulit. Tapi itulah kehebatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, membuat pengakuan dengan mengucap 2 kalimah syahadah. Ada 3 sebenarnya kalau kita tengok cara beriman. Yang pertama daripada hati kita, iaitu meyakini dan membenarkan kewujudan Allah Ta'ala sepenuhnya, yang tadi kita bincangkan. Yang kedua, kata-kata kita. Percakapan kita. Membuat pengakuan dengan mengucap 2 kalimah syahadah. Jom kita sama-sama baca. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku naik saksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Dan aku naik saksi bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Bila kita membuat pengakuan itu, kitalah orang yang beriman kepada Allah. Okey. Yang ketiga, kalau tadi yang pertama kita belajar mengenai meyakini dalam hati kita. Kemudian yang kedua, kita kata pada percakapan kita. Berkata-kata. Maknanya kita mengucap 2 kalimah syahadah. Dan yang ketiga, melaksanakan segala perintah Allah Ta'ala dan menjauhi larangannya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ini yang kita saksikan sekarang. Okay? Dilema dalam masyarakat kita. Berapa ramai yang tak laksanakan kewajipan kepada Allah. Nama je Islam. Nama Ahmad Al-Bab bin Al-Bab contohnya. Solat pun tidak. Puasa pun tidak. Solat pun tunggang langgang. Kejap solat, kejap tak solat. Bayangkan statistik orang Islam yang solat ini hanyalah 30% sahaja. Bayangkan bagaimana keruntuhan umat Islam di hari ini kerana tidak menjaga solat. Itu baru solat. Belum fikir puasa dia. Belum fikir zakatnya. Belum fikir tanggungjawabnya. Semuanya dah tak ada dalam hati diri kita. Sebab apalah kita sebagai anak-anak murid, kalian sebagai anak-anak, okay, kita kena belajar ilmu agama, kita kena mendalami ilmu agama, kita kena sentiasa melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Jauhi maksiat, jauhi benda-benda yang tidak baik, jauhi benda-benda yang lara, jauhi segala-galanya. Okey. Seterusnya, hikmah beriman kepada Allah Ta'ala. Kenapa kita kena beriman kepada Allah Ta'ala? Okey. Yang pertamanya, hati menjadi tenang. Bila kita beriman kepada Allah, bila kita beriman, cara yang pertama tadi, niat dalam hati kita percaya Allah. Yang kedua, kita mengucap 2 kalimah syahadah berkata-kata. Yang ketiga, melaksanakan perbuatan yang melaksanakan segala suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Bila kita mengaplikasikan ini dalam kehidupan, hati kita akan jadi tenang. Sebab apa? Sebab itulah kenapa manusia bila kita ada masalah, bila kita ada masalah yang sangat berat, apa kita kena buat? Solatlah. Itu maknanya Allah dah panggil kita tu. Solatlah. Solatlah hajat, solatlah tahajud. Bagi hati kita menjadi tenang. Sebab itulah kenapa bila kita beriman kepada Allah, hati kita akan menjadi tenang. Yang kedua, mendapat petunjuk dan perlindungan Allah Ta'ala. Bila kita beriman kepada Allah, Allah akan bantu kita. Bila kita cari Allah, Allah akan bantu kita, Allah akan tuntun kita ke arah jalan kebenaran. Tapi bila kita jauh dari Allah, maka kita akan terus berada dalam kesesatan yang sangat jauh. Yang ketiga, terdorong melaksanakan perintah Allah Ta'ala dan menjauhi larangannya. Cara tak langsung, bila kita beriman kepada Allah, kita percaya kepada Allah, akan ada rasa takut kita kepada Allah. Akan ada rasa takut kita nak melakukan maksiat. Bila takut melakukan maksiat, maka kita akan jauhi maksiat, nahi mungkar, dan kita akan melakukan amar makruf, melakukan kebaikan, melakukan benda-benda yang sangat baik dan menjauhi larangan-larangan Allah Ta'ala. Yang keempat, sentiasa melakukan amal soleh dan mencegah kemungkaran.
Macam saya cakap dia, amar ma'ruf nahi munkar. Dan yang terakhir, kelima, sentiasa bersifat ihsan kepada semua makhluk. Bila kita beriman kepada Allah, kita tahu Allah itu ada, Allah itu wujud, Allah itu memerhatikan kita, kita akan sentiasa melakukan kebaikan kepada saudara-saudara kita, kan? Buat ihsan, buat baik kepada manusia. Assalamualaikum, apa khabar semua? Kan, contohnya kan, jumpa jiran kan. Ini jumpa kawan-kawan, yo, hey, yo, pui, tak, macam-macam cara kan budak-budak sekarang kan. Itu budaya-budaya yang pelik-pelik lah sekarang budak-budak. Okey? Apa kata kita gantikan dengan ucapan salam? Assalamualaikum sahabatku. Mat, Assalamualaikum. Lama tak jumpa kau ni ya. Nampak? Itu berbuat ihsan kepada makhluk. Ataupun kita berbuat ihsan dengan kucing. Nampak kucing, kita bagi makan, kita bagi minum. Nampak anjing, kesian anjing tu lapar, ambil makanan bagi dia makan. Bagi makan bukan tu pegang, bagi makan dah. Kalau anda kata perlu kita jaga anjing tu, kita pegang dia, kita ubati dia, kemudian sertulah tangan kita. Itu kaedah dia. Macam yang kita pernah ajar pada pelajaran yang lepas dalam subjek ibadat. Okey, jadi itu sahaja yang dah dapat sampaikan pada kali ini. Jadi conclusionnya, marilah kita bersama-sama menguatkan iman kita, melaksanakan amar makruf nahi munkar. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan, apa yang kita amalkan menjadi satu jariah kita kepada Allah SWT. Sampaikanlah walau satu ayat. Okey, itu saja untuk kali ini. Saya minta maaf kalau anda kata tergurus kata ke ataupun apa yang saya sampaikan tak kena pada anak-anak murid sekalian dan juga ibu bapa yang menonton video kali ini. Okey, jangan lupa subscribe, like dan share jika video ini bermanfaat untuk semua. Sekian, Assalamualaikum.